Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Dan selamat pagi. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Waalaikumsalam. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Selamat pagi. Selamat pagi ya. Selamat pagi. Selamat pagi ya. Kenapa lemas semuanya bulan nih? Lemas pagi-pagi ini lagi, masih hari Senin sudah lemas. Oke, macam biasa kita meeting hari Senin kan, jadi menjadi kewajiban kita untuk meeting hari Senin supaya menjadi kebiasaan untuk kamu kan, supaya kalau ada mau cerita hari Senin. Oke, apa kabar kau Nur? Ada apa masalah Nur? Boyfriend dah juga kacau. Enggak ada. Kau ikin, apa nih? Kah? Kabar baik. Kabar baik. Coba cerita hari rehatmu selepas melalui hari Sabtu yang malang. Oke. Gaji kau sudah diambil hari itu kemarin? Kau Naj? Selepas hari Sabtu macam mana? Oke, cukup rehat. Cukup rehat. Oke. Kau Din? Oke. Kau Ikin? Terbalik sudah. Kau Dayang? Nampak macam sedih muka Dayang hari ini? Masih lagi? Masih ada sipi-sipi lagi? Rasa sedih? Oke, begini. Saya mau tanya dengan kamu, setiap kamu ada impian? Ada cita-cita? Kalau kamu sedia untuk berkongsi, apa cita-citamu Ika? Ingin menjadi orang yang berjaya. Apa dia? Menjadi orang yang berjaya. Berjaya? Berjaya macam mana? Berjaya boleh bantu orang yang susah. Bantu orang susah? Macam mana? Bantu keluarga yang memerlukan. Macam mana aku bantu keluargamu? Dengan bekerja keras. Kerja keras? Cukup gak tuh untuk membantu kerja keras? Saya juga perlukan bimbingan. Bimbingan dari segi mana? Supaya ada bimbingan dari kongsi ini. Kasih semangat saya. Kau ingin apa? Kau sudah berkongsi kau punya impian? Menjadi tukang jahit ya. Impian menjadi tukang jahit. Ya. Berjaya jadi tukang jahit. Kau Dayang? Apa impianmu? Aku mau ambil mesin jahit dulu. Itu dulu. Itu impian jangka pendekmu. Oke. Kau Dapat buat banyak koleksi gaun. buat koleksi gaun. Iya. Kau Din? Apa kau punya? Biasa sama dia. Oke. Kadang-kadang sini orang datanya. Impianmu? Biar kan balik tiap Sabtu. Sebenarnya impian kita menjurus kepada satu saja. Dia lebih kepada keluarga kita. Keluarga kita dan diri kita lah untuk kita hidup bahagia. Namun tidak semua tahu macam mana untuk capai dia punya impian. Jadi penghalang dia utama ialah apa yang penghalang dia impian kita? Pada yang keuangan. Kau? Din? Diri sendiri. Kau Din? Apa penghalang dia kadang-kadang impian kita? Keuangan. Komitmen.
Toh? Apa penghalang impianmu? Kenapa sampai sekarang belum kau capai? Berapa lama sudah itu impianmu? Kenapa sampai sekarang belum kau capai? Apa penghalangnya? Penghalangnya Satu saja penghalang yang utama kita punya impian, diri kita sendiri. Satu, apabila kita menghadapi cobaan dan juga rintangan. Cobaan rintangan cukup sedap didengar. Cukup sedap, macam kata, aku sanggup hadapi apa-apa pun, lautan pun aku sanggup renangi, gunung ku sanggup kudaki. Tapi kalau kau sudah daki, kau rasa apa? penat lagi. Penat itu normal, kalau kita manusia normal, penat. Tapi kepedihan kadang-kadang itulah selalunya yang kita rasakan. Kadang-kadang kita rasa macam impian ini boleh aku capai ke tidak. Sampai hari ini kenapa aku tidak capai? Sebab banyak penghalang. Satu, kita lebih suka mendengar orang lain cakap tentang diri kita. Kita berkongsi impian dengan orang yang salah. Macam mana boleh berkongsi dengan impian dengan orang yang salah? Contoh, kau cakap impianmu dengan bapakmu atau mamamu. Mamamu cakap, diamlah kau, baus kau menjahit sejak begitu. Mungkin dia boleh cakap begitu, so impian kamu tidak sama. Iya. Kau bercakap dengan orang yang salah, yang boleh menjatuhkan kau punya semangat. Padahal impian tu kau sendiri yang tanam, kau sendiri yang buat, dan jangan peduli apa yang orang cakap. Lalui saja apa yang kamu hadapi dalam hidup kamu. Jangan kamu jadikan itu sebagai penghalang. Now, aku kadang-kadang menegur kamu. Itu salah satu penghalang kadang-kadang semangat kamu. Tetapi bagaimana kamu ambil dari sudut yang kamu ambil? Sama ada kamu ambil dari sudut positif atau negatif. Kadang-kadang kita di traffic light, bawa kereta. Ada orang marah, jam, terlampau lama, berjam-jam di situ. Tetapi ada orang ambil kesempatan daripada peluang itu. Orang yang ambil daripada sudut positif. Ada orang mencariakan diri dia. Mungkin masa itu untuk dia fikir macam mana solusi perniagaan dia. Ada orang ambil iktibar, kalau ambil peluang untuk dia cari idea-idea di situ. Ataupun ada orang menjual surat kabar di depan kamu. Banyak orang ambil dari sudut apa? Positif. Dia akan menjadi vibe positif. Tapi kalau kita ambil dari sudut negatif, mungkin kita memaki kereta-kereta di depan kita. Walhal tidak ada apa benda yang kita boleh ubah di hadapan kita. Oh, paham tak? Dalam masa pandemik, banyak orang hilang kerja. Orang berfokus kepada apa? Ramai orang berfokus kepada masalah. Susahlah begini, begitu, gitu. Tapi ada orang berfokus kepada solusi. Masa pandemik, bukan banyak riders sudah dapat peluang dapat duit. COD. Online sales. Bukankah itu peluang? Tetapi mereka ambil sudut apa? Positif. Jadi apabila kamu punya majikan tegur kamu ambil dari sudut apa? Positif. Jangan sama sekali kamu bersudut kepada negatif. Negatif bukan kepada bos, tidak ada masalah kamu bernegatif. Tetapi kalau kamu bernegatif tentang diri kamu, aku tidak boleh begini, aku tidak boleh begini. Itu masalah kalau kamu negatif untuk diri kamu. Sentiasalah bersemangat untuk diri kamu. Jangan hanya kerana cebisan kecil kamu akan menjadi lemah semangat. Ya, hanya sekecil ini saja yang kita coret. Betul, memang berbekas. Kadang-kadang kita luka kan, berbekas. Akan tetapi kadang-kadang luka itu menjadikan kita kuat. Lebih kuat lagi daripada sebelumnya. Mungkin kita lebih berhati-hati. Betul kan? Kadang-kadang mungkin benda yang aku cakap mungkin tidak betul. Jadi aku minta maaf dengan kamu, ya. Naj, ya. Kalau benda yang aku cakap Dayang, ya. Nur, kalau aku kadang-kadang kita manusia tidak lari dari silap. Tapi bagaimana kamu ambil daripada sudut positif ataupun negatif, itu bergantung kepada kamu. Ada setengah orang, dia bos marah dia. Tetapi dia ambil daripada sudut negatif, hari Isnin tidak sudah datang kerja.
Dan saya tahu kamu semua di sini bersudut positif. Sebab kamu datang turun balik dan terus bersemangat walaupun hari Sabtu hari yang kena marah. Ya, bukan satu atau dua orang, ya. Jadi kamu mau pilih mana? Kau fokus kepada masalah ataupun solusi? Penyelesaian. Ada yang fokus masalah atau penyelesaian? Penyelesaian. Jangan kamu tercalit dengan hanya perkara yang kecil, ya. Mungkin bagi aku cakap kecil, kamu cakap benda kecil, bos. Tetapi hanya sekecil itu saja lagi yang saya dapat calit untuk kamu supaya kamu lebih bersemangat selepas ini. Mungkin tidak ada di majikan-majikan yang lain akan buat lakukan benda yang sama, melainkan di tim sales buat begini dengan kamu. Kalau sekadar tukang jahit, welder, kerja kilang ke apa, mungkin tidak ada benda yang kau dikongsikan seperti ini. Tetapi kenapa saya kongsikan dengan kamu? So, kalau saya tidak mau kamu menjadi orang yang lemah. Lemah bukannya lemah dari segi kerja, tetapi lemah jiwa kita untuk menghadapi kesabaran dan juga dugaan, rintangan di depan kita. Macam aku cakap tadi, semua orang boleh cakap meredah hutan lah, meredah itulah. Tetapi apabila sudah redah, disitulah rasa sakitnya semua ada di situ. Apabila sudah ada rasa sakitnya, mula berpikir mau patah balik kepada asal. Maksudnya dalam hidup kita sudah lalui banyak cobaan, penghinaan daripada orang lain. Lebih sakit apabila keluarga kita sendiri daripada abang macam yang cakap dengan adik macam kamu. Mungkin itu lebih sakit. Tetapi jangan kamu ambil daripada sakitnya itu. Kamu ambil daripada apa yang kamu dapat daripada yang cakap. Orang akan marah kamu bukan kerana dia benci kamu. Orang akan marah kamu kerana dia sayang kamu. Ma bapak mana tidak sayang anak dia. Begitu juga abang-abang kepada adik dia. Akan tetapi kalau kamu dibiarkan, itu yang menjadi puncak kamu punya diri kadang-kadang tidak tahu apa yang bagus ataupun yang kita buat itu betul ataupun tidak. Sama ada saya betul atau tidak, itu bergantung kepada kamu apa yang kamu ambil daripada apa yang saya cakap. Cuma apa yang penting dengan kamu, janganlah kamu bersedih-sedih. Teruskan berjuang, jadikan pengalaman yang lalu sebagai untuk masa depan kamu. Ika, macam yang kau cakap tadi, bila kau ditanya begitu, dia sebenarnya tidak jelas kau punya impian. Impianmu, kau mau kerja saja terus. Maksudku, kau kerja, bukan kerja, bisnis kah apakah. Yang penting kau buat saja di depan matamu, asalkan kau dapat nanti bantu keluargamu. Tetapi sebenarnya kita tidak boleh begitu. Kita mesti ada target. Oke? Kau mau bantu keluargamu, dengan cara apa kau bantu keluargamu? Begitu juga dengan Nur, dengan ini. Kalau kau mau tahu mau bantu keluargamu, berapa duit kau perlu simpan untuk keluargamu? Untuk kau ke sana, lompat ke sana. Sama seperti saya di sini. Saya datang di Ladatu, kami kosong sama Shanti. Tidak ada, hanya menumpang tempat ipar keluarga kami. Kan tetapi impian saya mau buat perniagaan yang ayah saya buat. Bagaimana aku buat impian itu menjadi kenyataan? Pertama kita berdoa, minta dengan Allah. Yakin bahwa dia akan bantu kita. Dan apabila kita yakin dia bantu kita, usaha kita mestilah kuat. Jangan mengharap bantuan saja daripada Allah. Now, saya buat ton wow. Ramai orang cakap, apalah kau jual singkat ini. Bisnis apa yang saya boleh buat daripada modal rendah? Singkat. Apa yang saya buat? Saya malu untuk berhadapan dengan handphone. Tidak pernah saya buat sebelum ini. Tetapi saya beranikan diri untuk menghadap handphone yang tidak ada orang di depan. Aku bercakap macam orang bodoh saya di depan. Sebab tidak ada orang yang aku cakap di depan, tapi aku bercakap dengan di handphone. Bukan mudah untuk aku buat tuh. Sebab aku ada ego yang tinggi.
Aku malu mau dinampak aku punya wajah seperti orang yang macam bodoh bercakap di situ. Tetapi aku terpaksa buat. Daripada itu hasil dia datang. Dan saya dapat kumpul untuk membuka perniagaan saya sendiri. Itu kedai jahit. Dan bermula daripada kecil. Dan si Dayang mungkin nampak macam mana saya daripada kecil kan. Daripada belakang sana saya jahit sendiri. Jahit tepi tidak ada. Ada orang kata, anda boleh menjahit, tidak ada jahit tepi. Tapi bukan penghalang untuk aku dapat customer. Pinjam jahit tepi orang, pergi rumah orang, naik pirate, naik apa. Yang penting dapat pergi jahit tepi orang. Pergi tempat Selea, pinjam jahit tepi dia Selea. Nah, tidak ada jahit tepi. Macam mana mau lubang? Orang kata, kau tidak boleh mula bisnis, tidak boleh lubang. Saya buat cara lubang saya sendiri. Jadi, adakah semua barang-barang ataupun duit itu jadi hal penghalang? Tapi kita bermula daripada kecil. Dan menjurus kepada impian kita. Kalau kita lari daripada impian kita, atau matlamat kita, satu masa nanti kita tidak akan capai. Karena di setiap perjalanan kita akan ada halangan-halangan yang akan datang. Halangan itu bukan datang daripada Allah menghalang kita impian kita, bukan. Akan tetapi kadang-kadang nafsu kita menjadikan kita lari daripada target kita di depan kita. Dengan adanya impian itu, saya bermula dengan tapak yang kecil, target perlahan-lahan, target perlahan-lahan, target. Sebab itulah saya tekankan target untuk kamu. Kenapa kamu perlu ada target? Sebab bila kamu bekerja tidak ada target, Dayang pun tahu, kan? Ya kamu jadi lemah, sedikit kamu punya kerja. Bila kamu tidak menjurus kepada target, sebab itu saya letak di depan tu papan. Bila kamu tidak menjurus kepada target, kamu tidak akan bersungguh-sungguh menjahit. Dulu kami bersungguh-sungguh hanya kerana rakan-rakan kami laju menjahit, bukan kerana target. Apabila rakan-rakan kami sudah siap begini, aku rasa macam sakit hati. Dia sudah siap, aku belum siap. Nah, itu kami punya perasaan dulu. Tapi bukan aku benci kawan aku, tapi kenapa aku lambat. Jadi aku cari jalan supaya aku laju menjahit dan kemas. Bukan di JB, tetapi di Filipina pernah saya pergi tempat Asianti apa semua. Di KK pun begitu. Jadi saya harap selepas ini apapun yang aku cakap yang mengguris perasaan kamu, sebenarnya berat untuk aku untuk bercakap dengan kamu. Aku tidak mau sakiti kamu, tetapi itu cara untuk aku perbaiki kamu. Itu cara untuk aku menjadikan kamu lebih baik daripada sebelumnya. Ika hari itu aku mau kau tembak kau habis, tapi kau macam sekarang kau tengok aku begitu. Macam mau makan aku saja. Nah, jadi terpaksa aku pendekkan sebab aku rasa tidak boleh masuk lagi dengan itu. Aku terus terang ya. Nah, jadi aku mau kau fokus dengan apa yang aku cakap, supaya apa impianmu akan tercapai. Mungkin kamu perasan kalau aku nampak sudah kau punya impian tuh jelas, aku terus membuat sesuatu plan bagaimana untuk menjadikan impianmu itu nyata. Tetapi setakat ini ya aku nampak impian yang jelas dia si Najka. Impian dia apa tuh? Yang ya Najligans. Yang dia mau ada sesuatu yang di situ. Dan sekarang nih impian si Din, saya tahu dia mau jadi orang yang cun di bidang jahitan nih. Begitu juga dengan Ikin. Si Dayang, aku tahu dia punya fokus di mana. Dia lebih berfokus kepada bagaimana untuk dia kumpul duit untuk keluarga dia, untuk mama dia, supaya menggembirakan ibu mama dia. Dan
Apa yang dia buat setiap hari adalah untuk keluarga dia. Begitu juga dengan si Nur. Saya paham kau punya hasrat, tapi saya tidak tahu semada apa yang aku cakap dalam pikiran aku ini betul. Akan tetapi setiap impian kamu adalah impian kami juga. Tidak ada, saya tidak tahulah majikan lain. Tetapi saya pun sendiri juga berusaha untuk menjadikan apa yang nyata untuk kamu, menjadikannya kenyataan. Now, kerja-kerja kita macam contoh saya, baju-baju biru yang kamu jahit itu hari cancel. Berapa banyak kamu jahit itu hari? Banyak kan? Nah, semua cancel. Cancel kenapa? Sebab dorong tukar kain. Jadi kalau kau jadi majikan, cancel semua. Kau bayangkan satu baju itu berapa kos dia? Kain lagi, butang lagi, benang lagi. Bukan butang belum lah, tapi kain keras lagi, leher lagi. Nah, berapa kos dia? Tetapi adakah yang ini benda tuh menjadi penghalang? Tidak. Aku jadi lebih semangat. Oh, ini shock, bagi aku cabaran. Menjadi semangat. Jadi Allah membuka jalan. Macam mana dia buka jalan? Tiba-tiba yang aku ukur tuh mau baju yang sama, dan banyak ukuran dia hampir sama. Nah, jadi selamat ke tidak? Selamat. Dia bukan kebetulan. Allah yang bagi jalan, so kita yakin dengan Allah. Itulah dia pentingnya yakin, tawakal, iman kita. Walaupun mungkin, bukan lagi mungkin, aku sendiri tidak nampak pun iman kan, tetapi dalam hati kita tidak tahu siapa yang macam saya cukup yakin Allah bersama dengan kita. InsyaAllah bila kereta itu sudah keluar, kerja kita juga akan bertambah nanti. Jadi walaupun tadi aku mula-mula buat meeting dengan tidak bersemangat, sebab aku rasa macam mau demam, kan, tetapi apabila menghadap dengan aku menjadi lebih semangat, sebab kamu nampaknya mata kamu semua bersemangat. Ya, jadikan pengalaman kita yang lepas untuk kita menjadi lebih akrab antara satu sama lain. Kamu di sini semua cukup berbeza dengan tempat kerja lain, tempat kerja lama saya yang lain. Saya boleh melihat keutuhan ataupun kebersamaan kamu. Walaupun kadang-kadang ada di antara kamu masing-masing ada yang terguris sesama kamu, akan tetapi kamu tidak pernah mengambil dia sebagai sesuatu yang besar, isu yang besar, dan kembali seperti biasa. Jadi seandainya kalau kamu ada masalah-masalah antara kamu, sebelum ini tidak pernah kamu kongsikan dengan aku ataupun cerita, saya hanya memerhati sendiri. Tengok macam mana perangai kamu bila kamu bercakap dengan si ini bercakap dengan si ini. Aku memerhatikan dengan riak wajah kamu. Semua kadang-kadang aku perasan. Tetapi yang bagusnya kamu tidak mengambil benda yang begitu jadi negatif, bah. Ya, maksudnya kadang-kadang yang si ini bercakap ini teguris yang satu, begitu, yang satu tercakap teguris yang satu teguris yang satu, hanya kerana kamu berada dalam zon selesa macam adik-beradik. Adik-beradik mana yang tidak bergaduh? Betul? Bergaduh dia besar atau tidak? Tidak je terlampau. Malangnya kalau harta lah mungkin lah. Tetapi macam kamu adik-beradik, gara-gara selampau selesa, kadang-kadang tercakap macam bodoh ni, kan? Ataupun diamlah kau, macam gitu kan? Kadang-kadang mungkin satu orang dia dapat menerima dalam satu situasi, dia ceria. Kebetulan dia masa itu tidak ceria, terus teguris hati dia. Aku perasan tuh bila kamu nampak kamu, tapi tidak ada satu pun yang mau cerita dengan aku. Tidak ada satu mau cerita sebab benda kecil bagi kamu, betul kan? Tetapi diharap selepas ini
Jaga-jagalah kamu punya anu. Walaupun kamu akrab, janganlah sampai kamu menyakiti hati kamu sesama kamu, ah. Biar kalau kau marah, hei pandai ini bah. Kamu kayak terbalikkan. Ya. Ataupun adik-beradik ini mau cakap bodoh, pandai. Gitu ya, terbalikkanlah. Ataupun cakap bodoh, saya tidak kisah juga. Bukan bagus juga kalau tidak ada gaduh-gaduh sekali-sekala. Kan, bukan best juga. Tapi saya tahu kamu tetap bersatu hati. Di tempat lain susah kamu nampak begitu. Kamu di sini macam apa nih, akrab kamu punya macam adik-beradik saja. Kekalkan momentum kamu. Jadi itu saja yang saya mau cakap. Sebab sudah tepat saya melebihi 5 menit dari jamku di sini. Jadi apa yang kamu cakap? Nah. Ada? Ada yang? Aku bersedia mendengar apa-apa. Kalau ada kekurangan, Iya. tegur sejak. Tapi ada kebagian sekali, kau panggil sejak. Oke. Bagus. Itu apa nih, bagus untuk Sidayang. Tepukan Sidayang. Hebat. Itu yang bagus yang. Aku kadang-kadang tidak mau direct sebab aku takut. Takut apa? Nanti kamu sakit terus. Daripada hari Sabtu tanya si aku rasa macam mau minta maaf dengan kamu. Tetapi di dalam grup. Tapi tidak berkesan apa yang aku cakap kalau aku cakap begitu. Cepat kami. Nanti comfort zone selesai. Anda juga si Abang Tata nih. Oke juga nih. Jadi ada baiknya begitulah. Saya terpaksa buat begitu. Ya, kita yakin. Nah, jadi Naj, kau jangan kecewa dengan apa kau punya cabaran sekarang. Fokus, buat saja. Jangan menoleh ke kiri dan ke kanan lagi. Teruskan saja, fokus. Yakin Allah akan bagi jalan sama kau. Ya. Nah. Ika, aku tahu kau banyak masalah, tapi kau lah paling ceria di sini. Masalahmu cukup banyak. Kami paham kan? Kita cukup paham. Tapi kau punya keceriaan tidak boleh dibayar dengan uang ringgit. Terima kasih menjadi penceria di sini. Ya. Jadi itu saja meeting kita hari ini. Terima kasih banyak. Jumpa lagi nanti di minggu depan punya meeting. Oke. Oke.